Noh Saleh dakwa Miss Nina baru berjinak-jinak menipu. Sejak beberapa hari lalu hangat diperkatakan mengenai konflik penjagaan anak angkat Noh Saleh dan bekas isterinya, Miss Nina, apabila masing-masing tampil mempertahankan hak mereka. Turut menjadi perhatian perkongsian Noh di Instastory apabila memuat naik semula hantaran rakannya yang mempersoalkan kenyataan Miss Nina yang didakwa tidak boleh berjauhan dengan Musa. Kata individu itu, dia cuba memahami kenyataan bekas isteri Noh itu yang mengatakan tidak boleh berjauhan namun boleh ditinggalkan untuk keluar negara. Dalam perkongsian lain, rakan Noh itu turut mengatakan dua hari sebelum Musa diambil semula oleh Miss Nina, dia ada menghubungi penyanyi itu untuk berkongsi video anaknya, Zara. Noh turut berkongsikan gambar Musa sedang minum susu dan tersenyum ketika bergambar. Kata rakan Noh lagi, dia tidak boleh hadam kenyataan, Miss Nina mengatakan tidak boleh berjauhan, tetapi boleh keluar negara dan tugas membentuk anak bukan kerja bibi.